implikasi RUU perbekalan 2020 lulus tipis Sekali lagi keabsahan pemerintahan Perikatan Nasional menimbulkan persoalan dan pertikaian setelah menang tipis dalam proses undian rang undang-undang perbekalan penguntukan semula peruntukan perbelanjaan 2020 baru-baru ini. Keputusan itu mengundang tempelak daripada Ketua Pembangkang yang juga Presiden Pakatan Harapan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Adakah kerajaan ini boleh bertahan hanya dengan 111 sokongan ahli parlimen atau akan ada lagi episod sokongan dengan segala ugutan dan tawaran pangkat atau jawatan, katanya dalam satu kenyataan. Sebelum itu, media melaporkan ahli Dewan Rakyat terpinga-pinga seketika apabila Speaker Datuk Azharun tiba-tiba menangguhkan sidang sebaik sahaja membenarkan permohonan undi belah bahagi bagi rang undang-undang RUU tersebut. Seperti petua yang telah saya berikan pada 11 Ogos 2020, saya tempuhkan mesyuarat Dewan selama 10 minit. Terima kasih. Katanya lalu meninggalkan Dewan. Beberapa ahli parlimen didengar memanggil beliau masuk semula. Setelah Azhar meninggalkan Dewan, keadaan terus kecoh. Apabila terdapat beberapa ahli parlimen pembangkang bangun mempertikaikan tindakan speaker itu. Mana speaker? Orang, orang tak cukup ke? Kenapa tangguh? Mana boleh tangguh lewa macam tu? Tak perlu ada parlimen lah. Tak pernah lah. Tak pernah. Oh. Tak oh. Parlimen tak cukup. Tak payah ada parlimen lah macam tu. Oh. Antara wakil pembangkang yang bangun adalah Akmal Nasi, Ar-Sivarasa, Khalid Samad, Simzi Zim dan RSN Raya. Orang tak cukup ke? Tak pernah buatlah tangguh kata Khalid. Asy Wirasa pula berkata undi belah bahagi tidak sah kerana sidang ditangguhkan. Undi tak sah sebab parlimen ditangguh. Saya harap speaker faham. Ini perkara asas kata ahli parlimen Sungai Buloh itu. Raya pula mencelah sambil meminta speaker supaya tidak hijack atau merampas parlimen. Pada pengundian belah bahagian itu, RUU itu diluluskan dengan 111 ahli menyokong, 106 menolak dan 5 tidak hadir. Anwar Ibrahim juga berkata Pakatan Harapan tidak akan berundur dalam perjuangan sebaliknya akan terus mempertahankan mandat rakyat dengan semangat, kekuatan dan setia kawan baharu. Pakatan Harapan juga bertekad untuk terus berusaha menjadi suara rakyat di Parlimen sambil meneruskan ikhtiar mengembalikan mandat rakyat tegasnya. Sementara itu ahli parlimen Sepang Muhammad Hanifah Maidin turut mengulas keputusan undi belah bahagi berkenaan. Tahniah sekali lagi. Walaupun kemenangan anda semua itu malangnya tak boleh ubah imej sebagai gomen tebu atap yang dibina atas pengkhianatan mandat rakyat. Noris bila kita jenis spesies tak tahu malu apa nak kisah label pengkhianat kan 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 sindirnya. Beliau tidak memperincikan siapa yang tidak tahu malu itu. Tetapi kemungkinan ia ditujukan kepada gerombolan tebu atap yang merampas kuasa menerusi langkah syaratan dan kemudian memecat speaker Tan Sri Muhammad Arif Yusof tanpa sebarang alasan. Kemenangan tipis itu tidak menghantar mesej yang meyakinkan untuk sektor ekonomi Malaysia. Pada pukul 9.10 pagi, indeks petunjuk utama FTSE Bursa Malaysia KLCI atau FBM KLCI merosot 0.27 mata kepada 1560.47 daripada penutup 1560.74 semalam. Indeks tersebut masih amat jauh di bawah jika dibandingkan ketika pakatan harapan baru mengambil alih kerajaan. Pada Mei 2018, iaitu sekitar 1,800 mata. Itu pun kononnya tembok atap ini untuk menyelamatkan Malaysia. Selamat daripada apa?